Assalamualaikum, Salam Malaysia, Madani, Berita Pagi 3 Mei 2023 bersama saya, Syairo Islam. Saudara, kaedah pembukaan jalan kontra akan diperbanyakkan bagi mengatasi masalah lalu lintas pada waktu puncak khususnya di Lembah Kelang. Perkara tersebut diputuskan pada mesyuarat pertama jawatan kuasa Kabinet mengenai kesesakan jalan raya yang dipengerusikan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Awad Zahid Hamidi. jalan-jalan atau laluan utama ke sesatu destinasi akan diperluaskan dengan menggunakan lorong-lorong jalan-jalan laluan yang kontras supaya daripada jumlah lorong yang sedikit kepada lorong yang banyak lagi dan ini adalah satu kaedah yang dilakukan bukan hanya untuk beberapa jalan ke Putrajaya contohnya atau ke Kuala Lumpur tetapi juga untuk beberapa kawasan yang lain. Mesyuarat yang dihadiri Menteri Pengangkutan Anthony Lok dan beberapa agensi berkaitan turut memutuskan untuk mengkoordinasi dan mengurangkan penutupan jalan dengan segera di kawasan pembangunan dan lebuh raya. Beberapa cadangan pindaan kepada Akta Suruhanjaya Integriti Agensi Penguatkuasaan 2009 kurungan Akta 700 antara yang diteliti dalam sesi perbincangan pengukuhan EAIC pertama semalam ia turut membincangkan penubuhan jawatan kuasa Protem yang dipersetujui Jemaah Menteri pada 19 April lalu. Kenyataan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Azlina Osman Said memaklumkan sesi itu membincangkan mandat Perdana Menteri mengenai cadangan mewujudkan badan bebas baharu dan pengukuhan EAIC. Ia bertujuan memantau salah laku agensi penguatkuasaan. Jabatan Kuasa Pro tem antara lain akan mengkaji keperluan memasukkan SPRM sebagai salah sebuah agensi penguatkuasaan yang disenaraikan di bawah seliaan EAIC. Sesudah itu, jawatan kuasa Protem akan mengadakan sesi libat urus bersama semua pihak keberkepentingan termasuk ahli-ahli parlimen kerajaan dan pembangkang serta badan bukan kerajaan dalam masa terdekat. Kertas putih kesihatan yang bakal menjadi permulaan perjalanan reformasi sistem kesihatan Malaysia diharap mendapat sokongan seluruh masyarakat. Ketua Pengarah Kesihatan, Datuk Dr. Muhammad Razia Abu Hassan berkata, kertas putih kesihatan dijangka dibentangkan di Parlimen pada bulan depan. Jadi apa apa yang kita bincangkan pada hari ini ialah mengenai dengan kertas putih kesihatan yang mana kita telah mencadangkan diadakan penambahbaikan ataupun dengan lebih tepatnya lagi sedikit reformasi untuk kita supaya kesihatan kita ini adalah merupakan yang mampan dan juga berdaya saing. Antara fokus kertas putih kesihatan menambah baik urusan kesesakan di fasiliti kesihatan awam, strategi pencegahan urusan pembiayaan kesihatan dan takbir urus yang lebih cekap. Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM jalankan siasatan dalaman bagi menyiasat dakwaan buli seorang anggota di pusat latihan di Kuantan, Pahang. Siasatan dijalankan berdasarkan laporan yang dibuat bapa mangsa kepada polis. Siasatan dalaman telah pun dimulakan oleh pihak tentera udara sendiri ya. Kerana kita tak terima aduan. Aduan dibuat kepada polis, polis masuk menyiasat, kami berikan kerjasama dan tindakan akan diambil kepada mereka-mereka yang uh, jika didapati salah dari segi tata laku tertib, tata tertib yang ada SOP setiap anggota yang duduk dalam uh, latihan tersebut insyaAllah. Datuk Seri Muhammad berkata demikian selepas Majlis Rahmah Mesra Aidilfitri Fitri bersama warga Kementerian Pertahanan di Ibu Negara. TUDM dan MED Malaysia menjalankan operasi pemulihan awan di kawasan tadahan empangan Teluk Bahang serta empangan Teluk Air Hitam di Pulau Pinang bermula semalam. TUDM dalam kenyataan memaklumkan operasi dijangka berlarutan hingga esok. Operasi turut melibatkan kerjasama agensi pengurusan bencana negara dan kerajaan negeri. Ia melibatkan penyediaan empat tangki bancuhan larutan garam dengan muatan 1,500 liter bagi setiap tangki. Pembenihan awan akan menggunakan khidmat pesawat angkut C-130H oleh anak kapal nombor 20 skuadron. Nyataan sama menyebut Pesawat angkut TUDM berlepas dari pangkalan udara Subang pada 2.45 minit petang. Pemerintahan awan dilaksana bagi memulihkan bekalan air yang terjejas dan semakin menyusut di kawasan tadahan hujan. Paras air di semua empangan di Negeri Sembilan melebihi 90% meskipun daerah jempol merekodkan cuaca panas tahap berjaga-jaga di sebalik cuaca panas dengan suhu mencecah 35 darjah Celsius. Namun Negeri Sembilan masih menerima hujan pada sebelah petang hampir setiap hari. Nampak hujan setiap pagi, setiap petang kita akan terima hujan yang agak lebat dan insyaAllah bekalan air mencukupi buat masa ini eh cuma di jempol kalau dimaklumkan suhu dia tinggi jadi saya memohon kepada penduduk jempol supaya jaga kesihatan eh berada di dalam kawasan yang teduh eh tak kira di bawah pokok ke di dalam rumah ke tetapi jangan terdedah terlalu lama di kawasan terbuka Beliau berkata demikian pada majlis jamuan Hari Raya Adil Fitri di Majlis Bandar Raya Seremban. Sektor pertanian dan peternakan juga dalam keadaan baik. Susulan tiada sebarang laporan diterima daripada pengusaha setakat ini. Sekolah di negeri itu juga bakal ditutup jika cuaca melebihi 37 darjah Celsius seperti yang ditetapkan oleh Kementerian Pendidikan. Jenazah Allahyarham Muhammad Zubairi Abdullah yang terlibat dalam kemalangan jalan raya di Jalan Bentelipis Lipis akan dikebumikan di Kelantan pukul 8 pagi ini. Alirham yang berusia 46 tahun merupakan ketua unit saluran berita RTM. Adik mangsa Zaid Abdullah memaklumkan anak perempuan Allahyarham masih dalam keadaan koma. Manakala anak lelaki bongsu Allahyarham sudah sejar namun masih dalam pemantauan hospital. Ketika kejadian MPV dipandu mangsa bertembung dengan sebuah lori dan pacuan empat roda. Pasangan suami isteri yang juga guru sebuah sekolah di Padang Besar Maut dalam kemalangan di kilometer 7.6 Jalan Kanga Padang Besar petang semalam. Ketua Polis Jairah Padang Besar, SCP Muhammad Syakri Abdullah berkata mangsa yang berumur 32 dan 28 tahun meninggal dunia di lokasi kejadian. Kemalangan berlaku apabila pemandu lori membuat pusingan U tidak sempat mengelak dan melanggar motosikal dinaiki kedua-dua mangsa. Siasatan awal mendapati pemandu lori berusia 67 tahun itu tidak memiliki lesen memandu yang sah. Mayat mangsa dibawa ke Jabatan Forensik Hospital Tuanku Fauziah untuk bedah siasat. Kes disiasat dengan Konseksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Polis memohon kerjasama orang ramai untuk tampil memberi keterangan bagi membantu siasatan. Kematian seorang murid berusia 12 tahun di Keluang Johor bukan berpunca daripada strok haba. Esko Kesihatan dan Perpaduan Ling Tian Sun berkata kanak-kanak malang itu dimasukkan ke wad selepas mengalami sawan. Mangsa mengalami demam panas sehari sebelum dan mempunyai gejala batuk selama tiga hari. Punca kematian disebabkan septic shock secondary, terminating or encephalitis dan tiada kaitan dengan strok haba. Justru orang ramai diingatkan untuk tidak membuat sebarang spekulasi. Dalam perkembangan sama, Ling memaklumkan pihaknya telah membuat hebahan awam di semua institusi pendidikan negeri supaya berwaspada dengan keadaan cuaca semasa. Aina ni memang degil lah. Berehat jelah lah kat rumah. Sibuk nak meniaga lagi. Apa masalah dia? Eh, Asing, siapa tu? Oh, tu Rahman lah. Dia orang lah. Ah, ya, bagus tau. Dia tolong orang tak kira bangsa punya leh. Payung Rahman ni wujud bersebab. Sama-sama kita ambil manfaat. Begitulah indahnya sebuah Rahman terkandung beribu hikmah. Masyarakat berbudi, lahir generasi manusia. Bersua kembali. Gangguan bekalan gula di pantai timur pulih sepenuhnya. Gangguan dikenal pasti berpunca daripada penutupan sementara kilang gula MSM di Johor dan Pulau Pinang. Kedua-dua kilang tersebut telah beroperasi semula pada 25 April lalu. Dia saya harap penduduk-penduduk tidak panik dan juga tidak terpedaya dengan mungkin isu yang dimainkan harga gula akan naik. Jadi setakat uh, yang telah kita buat pemantauan beberapa hari ini, pihak penguasa telah uh, dapat untuk mengatasi isu kekurangan ini. Bekalan gula tambahan baru akan diagihkan kepada pemborong dan peruncit mulai hari ini dengan pemantauan daripada KBDN Kelantan. Sementara itu mengenai harga runcit maksimum minyak masak sawit tulen kemasan botol ia dikekalkan bagi tempoh 8 Mei hingga 7 Jun ini. Harga minyak masak sekilogram kekal RM6.90 manakala 2 kg RM13 30 sen. Untuk 3 kilogram, harganya RM19.60 dan 5 kilogram RM30.90. Bagi mengelak bebanan kepada rakyat dan pengguna, kerajaan bersetuju untuk mengekalkan harga minyak masak tulen kemasan botol bagi tempoh berkenaan. Menteri Luar Datuk Seri Dr Zamri Abdul Kadir mengadakan lawatan kerja sulung ke New Zealand yang akan berakhir esok. Kunjungan itu atas jemputan rakan sejawatnya Nana Yamahuta. New Zealand merupakan negara Pasifik pertama dikunjungi Datuk Seri Dr. Zamri sejak menyandang jawatan Menteri Luar Negeri pada Disember lalu. Kedua-dua menteri akan membincangkan status kerjasama dan hubungan dua hala sedia ada di samping bertukar pandangan mengenai isu serantau dan antarabangsa. Mereka juga dijadual menyaksikan pemeteraian dokumen rakan kerjasama strategik Malaysia New Zealand. Menteri Luar juga dijadual mengadakan pertemuan interaktif dengan diaspora Malaysia di sana termasuk pelajar dan komuniti perniagaan. New Zealand kekal sebagai rakan dagangan kedua terbesar Malaysia di rantau Pasifik. Jumlah dagangan pada 2022 bernilai 11.3 bilion ringgit meningkat 49.6% berbanding 7.55 bilion ringgit pada tahun 2020. Pameran Hallyu The Korean Wave diadakan di Balai Seni Negara sehingga 16 September ini Ketua Setiausaha Kementerian Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Datuk Saraya Arbi berkata pameran menerjemahkan pengalaman 20 pengkarya tempatan dan Korea Selatan tentang asimilasi budaya kedua-dua negara Pameran kolaborasi antara MOTEC menerusi Balai Seni Negara dan Kedutaan Korea Selatan di Malaysia itu dirasmikan bersama Menteri Luar Korea Selatan Park Jin. Dasar Pandang ke Timur yang diperkenal pada tahun 1982 mempamerkan banyak kerjasama dan model pembangunan Korea Selatan yang menyerap dalam masyarakat di negara ini. Dasar yang turut menekankan pertukaran sosial budaya turut melihat Hallyu atau gelombang Korea berkembang sehingga ke hari ini. Mahkamah Kangar menjatuhkan hukuman denda rm ringgit ke atas sebuah syarikat bas kerana menggunakan perkhidmatan pemandu yang tidak mempunyai lesen memandu yang sah. Pemandu berkenaan juga didapati menggunakan lesen perkhidmatan awam PSV palsu. Majistret Ana Rozana Muhammad Nur menjatuhkan hukuman denda masing-masing berjumlah RM5,500 bagi kesalahan tersebut. Kedua-dua pertuduhan dibacakan serentak mengikut Seksyen 108-3-B Akta Pengangkutan Jalan 1987. Pemilik syarikat pengangkutan awam tersebut mengaku bersalah dan menjelaskan bayaran denda yang telah dikenakan terhadapnya. Pendakwaan dikendalikan pegawai pendakwa JPJ Perlis, Muhammad Irwan Shah Jaafar. Menurut fakta kes, bas tersebut ditahan oleh pasukan operasi khas JPJ Perlis di Jalan Changlun, Kuala Perlis. Ketika pemeriksaan dijalankan, lesen memandu dan PSV yang dikemukakan pemandu meragukan. Siasatan lanjut mendapati butiran lesen pemandu itu tiada dalam pakalan data MySikap JPJ. Perkhidmatan kejuruteraan MAB, Mabes telah menjadi entiti milik penuh Malaysia Aviation Group MAG berkuat kuasa 1 Mei lalu. Pengarah Urusan MAG, Kapten Izham Ismail berkata, penyusunan semula mabes membolehkan pihaknya bersaing dengan baik selain menerajui pertumbuhan perniagaan MRO di Malaysia. Mabes telah diletakkan di bawah bidang kuasa Pusat Keuntungan Perkhidmatan Penerbangan. Ia bertanggungjawab menyelia kargo, pengendalian darat dan operasi penyelenggaraan, pembaikan dan baik pulih serta akademi latihan kumpulan itu. Langkah tersebut sejajar pelan perniagaan jangka panjang LTBP 2.0 MAG iaitu bertujuan memenuhi aspirasinya untuk menjadi kumpulan perkhidmatan pengembaraan dan penerbangan terkemuka di Asia. Kansi Kemboja 2023 Skuad bawah 23 tahun negara kini menggalas cabaran bagi memburu ibu segala pingat. Rabu, 3 Mei, saksikan perlawanan bola sepak Malaysia bertemu Laos 8 malam di saluran OK dan saluran sukan RTM. Saksikan juga secara penstriman langsung di RTM Klik. Eksklusif hanya di RTN. ...beralih ke sukan. KBS meluluskan 32 permohonan... ...melibatkan dana RM880,050... ...bagi program berkaitan sukan... ...dan belia sejak awal tahun ini. Menterinya Hanayuh berkata... ...ruangan khusus turut diperkenal... ...dalam portal rasmi KBS... ...bagi memudahkan permohonan dana... ...dan menyemak senarai penerima. Apabila mereka uh, memohon kita juga akan paparkan jumlah yang dipohon yang yang diterima oleh mereka supaya kawan-kawan persatuan lain juga boleh tengok ah sebenarnya persatuan A ini telah mendapat 100 ribu tetapi kalau mereka tak buat aktiviti ini yang akan jadi masalah orang akan pergi lodge MACC. Jelas Hana semua peruntukan yang diberikan akan melalui proses audit bagi memastikan dana itu digunakan sepenuhnya bagi tujuan pembangunan sukan, Persatuan Food Golf Malaysia dan Persatuan Sorak dan Daftar Malaysia CHAM menerima dana tertinggi iaitu sebanyak RM100,000. Saingan Liga Premier Futsal Malaysia 2023, pengurus skuad Futsal Penang FA Muhammad Faizal Abdul Rashid optimis pasukannya berada dalam momentum terbaik untuk melakar lebih banyak kemenangan. Keyakinan disuarakan selepas Penang hanya tewas sekali dalam lima perlawanan sebelum ini. Penang kini di tangga kedua kumpulan A hasil tiga kemenangan serta satu seri. dan Sabah akan memberikan cabaran yang hebat. Jadi, kopi yang bersedia untuk ke cabaran tersebut. Pening dijadual berentap dengan Sabah pada Ahad di gelanggang futsal Yayasan Sabah. Kehadiran empat pemain Liga Super memperkuat pasukan bola sepak bawah 22 tahun. B22 negara memberi kelegaan kepada ketua jurulatih E. Eleverson bagi menghadapi cabaran getir daripada Vietnam dan Thailand. Menurutnya Malaysia juga perlu bersedia menghadapi ancaman Singapura dan Laos dalam saingan kumpulan B. Game pertama ini memang susah. So kita kena usaha make sure kita boleh dapat tiga poin. Saya rasa Laos pun dengan kekalahan pertama mesti akan berusaha untuk mendapat result yang positif. So bukan game yang kita pandang senang tapi uh, untuk kita tiga, kita perlukan tiga mata itu. Empat pemain berkenaan, Sigis Izhan Nazril, Mukhairi Ajmal, Ubaidullah Samsul dan Azam Azmi. Skuad Harimau Muda akan membuka tirai saingan kumpulan B bertemu Laos hari ini diikuti perlawanan menentang Thailand pada Sabtu, Vietnam 8 Mei dan Singapura pada 11 Mei. Pemain perseorangan wanita badminton negara Siti Nur Syuhaini Azman meletak sasaran mara ke final dalam temasha sukan C di Kemboja. Ini merupakan penampilan kedua beliau di temasha sukan C selepas pulang hampa dalam penampilan sulung di Hanoi tahun lalu. Uh, saya dapat layak ke round 16 tapi tahun ni insya-Allah saya nak try sampai ke final untuk buktikan dekat Malaysia yang saya boleh bawa balik medal untuk Malaysia. Beliau sebelum ini mengalami kecederaan hamstring dan tumit kaki ketika beraksi di kejohanan badminton Cabaran Antarabangsa Malaysia 2022 pada Disember dan pulih sepenuhnya pada Februari lalu Saudara so Bapak itu tadi mengakhiri berita pagi edisi Rabu 3 Mei 2023. Jangan lupa ikuti berita pagi Sabah dan berita pagi Sarawak selepas ini untuk perkembangan berita setempat. Saya Syarif Islam. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.